Di sebalik keadaan ekonomi semasa yang mencabar, pihak berkuasa wilayah pembangunan Iskandar IRDA tetap optimis untuk mencapai pelaburan RM30 bilion menjelang akhir tahun ini. Sehingga akhir Ogos, IRDA telah berjaya mencapai pelaburan komited sehingga RM19 bilion. Ketua Eksekutifnya Dato' Ismail Ibrahim berkata, sejak lebih 10 tahun penubuhan IRDA, sebanyak RM242 bilion pelaburan dalam dan luar berjaya direkodkan. Definitely from year to year, there are already existing investment, existing players that would continue to make the yearly investment commitments. For example, in Forest City, they have a big figure of more than RM100 billion of investment. That is to mention just a figure. But from year to year, out of this RM100 billion investment, they will definitely be making yearly investment. Pada masa akan datang, Iskandar Malaysia juga katanya terbuka untuk menerima pelaburan yang digerakkan oleh generasi muda. Ini kerana dalam tempoh 10 tahun akan datang, Iskandar Malaysia bakal berkembang dengan populasi penduduk meningkat kepada 3 juta orang yang terdiri daripada golongan muda. Dato' Ismail ditemui media selepas perasmian simposium pelaburan Iskandar Malaysia 2017 di Iskandar Puteri yang dirasmikan Menteri Besar Johor Dato' Sri Muhammad Khalid Nordin. Simposium 2 hari itu menyaksikan perhimpunan lebih 600 penggerak industri serta perkhidmatan awam.